tentang selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan takut ya. Yang ada orang nak selawat atas Nabi kok takut. Ustaz, nak selawat ke nak zikir? Selawat tu zikir lah, zikir pada Allah Ta'ala. Dia kan zikir Rasulullah tu bukan zikir Allah. Kau sebut nama Rasulullah, kan kau sebut nama Allah di situ. Dan kita minta Allah selawat. Dan yang ada orang takut nak banyak selawat. Allah Ta'ala dah sebutkan sendiri, innallaha wa malaikatahu, sungguhnya Allah dan para malaikatnya yusalluna 'alan nabi, senantiasa berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah wahai orang beriman, kalau kita orang beriman kita sahut seruan ini, sallu alaihi wa sallimu taslima, selawatlah kamu ke atasnya dan ucapkanlah salam, beri penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak usah kau bimbang dan ragu. Allah sendiri selawat atas Nabi, malaikat sendiri atas selawat atas Nabi. Kenapa kok kita ragu nak selawat atas Nabi? Selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekali kita selawat 40 perkara berlaku. 10 dosa diampunkan, 10 pahala diberikan, 10 darjat dinaikkan, dan Allah balas selawat atas kita 10 kali. 10 dosa diampunkan. Kalau satu dosa saja ekstra masuk neraka tau. Tuhan tak ampunkan, satu dosa saja ekstra, ikut dah hisab dah timbang, satu dosa saja ekstra. Dan jangan kita ingat nak dapat mudah lah. Allah kalau nak beri, Allah beri. Allah Ta'ala tak nak beri, Allah Ta'ala tak beri. Dengan satu dosa boleh buat masuk neraka. Dan dengan satu dosa yang masih ada pada kita ni sekarang ni masih hidup, boleh menarik berapa banyak dosa-dosa lain. Tapi kalau 10 dosa yang diampunkan tu, berapa banyak hitam-hitam dalam hati kita dah terkupas. 10 dosa diampunkan, 10 pahala diberikan. Allah, seorang ada satu butir pahala saja yaumil akhir, boleh manfaatkan dia, boleh masuk syurga Allah Ta'ala dengan rahmat Allah Ta'ala, dengan izin Allah Ta'ala. Betapa pula dapat 10 pahala. Dan dengan 10 pahala ini bersinarlah hati kita, dapat mengundang pahala-pahala berikutnya. 10 darjat dinaikkan. Allah, satu darjat dari sisi Allah Ta'ala sudah tinggi, ini 10 darjat pula dinaikkan. 10 kali Allah Ta'ala selawat pada kita. Satu kali selawat Allah untuk kita, selamat untuk sejahtera kita daripada sekarang ini sampai masuk jannah dengan satu selawat Allah Ta'ala. Cukup. Ini kan pula 10 selawat daripada Allah Ta'ala. Ini kan pula kalau 10 selawat dari kita diganjar 100 selawat dari Allah Ta'ala, ya. Untung ya banyak selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap kali kita ucap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim, kita ucap salam atas Nabi kita, assalatu wassalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wabarakatuh. Begitulah roh Nabi dikembalikan kepada jasadnya untuk balas salam kita, Maka jangan kita tak umpamakan Nabi kita ucap salam kepada kita, dan Allah Ta'ala suka nak balas selawat kita, ya. Baik. Riwayat yang lain pula mengatakan bahawasanya tiada seseorang dari umat Muhammad yang memberi salam kepada nabinya, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan roh Muhammad yang mulia kepada jasadnya supaya baginda membalas salam orang itu. Dan Nabi sahut salam kita dengan keadaan kita, sesuai dengan keadaan kita. Waalaikumsalam warahmatullahi ya fulan, ya, beserta dengan doa iringannya, ya. Semoga Allah Ta'ala tenangkan kamu, semoga Allah Ta'ala selamatkan kamu. Malaikat hantar selawat pada kita, wahai Muhammad, umat engkau fulan bin fulan dari tempat sekian-sekian ucap salam padamu, dan dalam keadaan dia sedang berduka cita kerana begini-begini. Nabi jawab salam sesuai dengan apa yang keadaan kita itu. Ucap salam balik padamu, wahai fulan bin fulan, semoga Allah Ta'ala menghilangkan duka citamu. Begitu Nabi sebutkan, ya. Kalau Nabi apa punya balas salam dengan kita tu, sejahteralah kita, ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Mengenai ganjaran terhadap salam tersebut dalam, sebab itu kita kalau selawat jangan lupa salam, ya. Sebab Allah Ta'ala perintahnya sallu alaihi wa sallimu taslima. Ucap salam, ucap selawat dan ucap salam, ya. Jadi ucap salam kena as-salatu wassalamu. Allahumma salli wa sallim, sallallahu wa sallama. Jadi jangan kalau cuma apa salawat saja, kena salamnya tu lebih baik. Kecuali kalau kita dalam maulid kan panjang, kita baca ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi ballighul wasilah. Mana salamnya? Awal-awalnya ada salam, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kemudian berikut-berikutnya itu sebagai apa, sambungan-sambungannya lah tu, begitu, ya. Jadi selawat kita jangan lupa ada salamnya.
Dan kalau selawat, jangan selawat yang pontong dengan ahli keluarga Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ya. Jangan tinggal ahli keluarga Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Tersebut dalam sebuah riwayat yang mengatakan bahawa atas tiap-tiap salam yang diucapkan oleh setiap muslim, maka Allah Ta'ala akan membalas dengan 10 salam juga, sama sebagaimana balasannya terhadap salawat. Sabdanya lagi sallallahu alaihi wasallam, gharima anfu rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alaihi. Artinya akan terhinalah orang yang apabila aku disebutkan di hadapannya, maka dia tidak berselawat, maka dia tidak berselawat ke atasku. Lokek, ya. Jadi Nabi tanya, kau tahu siapa orang yang lokek? Dalam hadis lain, orang lokek kalau nama aku disebut depannya dia tak ucap selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kalau disebut, maka kita boleh disebutkan nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa sallallahu alaihi wasallam, ya. Kalau di Indonesia tu bagus tu. Kalau ustaznya cakap apa, maka jangan kita lupa kepada Nabi kita Muhammad. Satu masjid sallallahu alaihi wasallam, kuat mereka nyahut dia, kuat mereka nyahut. Kalau kita sini nyahut jugalah dalam hati lah, agaknya lah, ataupun pelan lah, kita tak dengar, ya. Begitu, ya. Tapi kalau sana bergema apa, maka jangan kita tinggal ikut sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Nabi kita lokek sebab pahalanya balik pada kita kok. Jadi macam tak nak ucap salam pada Nabi, sebetulnya pahalanya tu balik pada kita. Fadilatnya macam kita kalau tak selawat atas Nabi tu, macam Nabi tu kita tak umpamakan lah, ya, tak umpamakan. Dan bukan Nabi tu menunggu daripada kita, tahu. Sebetulnya Nabi tunggu kita selawat pada dia untuk kita diberi banyak-banyak. Nabi kan sifatnya azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, sangat tamak bagi kita, sangat hendakkan bagi kita. Maka yang Nabi suruh kita selawat atas baginda bukan pasal baginda tu menunggu kita tak selawat sama Nabi, Nabi tak dapat naik darjat, tetapi pasal kalau kita selawat atas Nabi, Allah selawat atas kita. Itu yang Nabi hendakkan. Keberuntungan itu kembali pada kita. Maka lokek tak nak selawat atas aku, Allah Ta'ala tak selawat atasmu. Begitu, ya. Dan sabda yang lain berbunyi, man zukirtu indahu fakhta'a as-salah fakhta'a as-salata alayya akhta'a tariqal jannah. Artinya barang siapa yang berpaling dari berselawat ke atasku, barang siapa yang disebut aku di sisinya, kemudian dia tidak selawat atasku ketika mana aku disebutkan depannya, betul, kelak ia akan berpaling daripada jalan menuju syurga. Terjemahnya, sesiapa yang apabila aku disebut di sisinya kemudian berpaling daripada berselawat atasku, maka dia akan berpaling dari jalan menuju syurga. Jadi kalau nama Nabi Muhammad disebut, nama Nabi Muhammad kita tak sebutkan selawat atasnya, kita berpaling, iaitu kita tak selawat atas baginda, itu bermakna kita berpaling, kita akan terpaling daripada jalan menuju ke syurga, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berpesan agar kita memperbanyak selawat atas Nabi, khususnya pada hari Jumaat. Sesuai dengan sabda baginda, sebab itu hari Jumaat, ya, kita buka dengan maulid, ya, buka dengan maulid, Yasin, apa tu namanya, surah Al-Kahfi, itu amalan-amalan hari Jumaat. Tapi yang menjadi zikir amnya ialah selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas itu setengah tempat lepas malam Jumaat, lepas maghrib, betul disambut dengan maulid. Sambut malam besar dengan ingat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baca Yasinnya, kemudian baca surah Al-Kahfinya, kemudian, ya. Yang ada pula terus buka dengan surah dengan Yasin pun boleh juga. Yang ada buka dengan surah Al-Kahfi malam Jumaat pun semuanya boleh juga. Jadi kalau orang buka dengan maulid itu memang sesuai lah. Kerana apa? Banyak selawat atas Nabi pada hari Jumaat dan malam Jumaat, ya. Kalau orang Hadramaut dengan ini, kita dalam mazhab kita Syafi'i, ya, boleh selawat atas Nabi pada hari Jumaat, malam boleh, siang pun boleh. Ada had, tak ada had. Maka dia bilang tak ada had, kita janganlah buat sikit sangat, tapi nak buat banyak tak mampu mereka. Mereka buat setakat kalau malam, mereka buat malam kerana boleh buat malam dan boleh buat siang, maka mereka buat malam dan siang. Malam mereka buat berapa banyak? Tak banyak sangat, setakat 3,000 selawat, siang 3,000 selawat. Pasal mazhab kita Syafi'i boleh malam dan siang, ya, kita buat malam dan siang.
bukan hanya malam ataupun siang ya. Mereka buat malam dan siang, dan mereka tak buat banyak-banyak. Malam setakat 3,000, siang 3,000. Allah, kalau kita siang pun tak ada, malam pun tak ada. Hari Jumaat kena lebih-lebih selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu ada taslim ya. Hari Jumaat kan ada taslim. Assalatu wassalamu alaik, alaika ya sayyidana wa nabiyyana wa habibana, alaika ya sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaik, selawat atas Nabi. Jadi orang yang datang masjid itu dah dengar selawat, paling-paling tidak dia dengarkan bacaan selawat. Bilanya baca ulang selawat atas, baca taslim ya. Hari Jumaat ada baca taslim. Sini ada salat Jumaat tak tu? Masih ada sebenarnya. Ada baca taslim. Kalau baca pun bagus juga. Ambil pada Jabatan Agama lah, kan ada bacaan taslim. Benda tu. Baca salat taslim hari Jumaat. Sebelum buat pengumuman, baca taslim. Kalau di Masjid Jami' Hadramaut, bacanya bila lepas bang pertama. Sebab imam sembahyang qabliyah di rumah dia, jalan kaki. Jadi pas bang pertama baca taslim dalam 10-15 minit itulah. Kalau kita sini kan nak cepat sikit, kita baca sebelum bang pertama lah. Baca sebelum bang pertama. Dan Jabatan Agama dia keluarkan taslimnya kan. Baca itu senang. Khususnya pada hari Jumaat, sesuai dengan sabdanya baginda sallallahu alaihi wasallam, aksiru minas salati alayya yaumal jum'ah fa inna salata ummati tu'radu fi kulli jum'atin fa aqrabuhum minni manzilatan aktsaruhum alayya salatan. Artinya, perbanyakkanlah berselawat ke atasku pada hari Jumaat, kerana sesungguhnya selawat umatku dibentangkan kepadaku pada tiap-tiap hari Jumaat. Orang yang paling hampir kepadaku dalam kedudukannya ialah orang yang paling banyak berselawat ke atasku ya. Jadi hari Jumaat memang ada tuntut baca banyak selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi di sana sini baca selawat, malamnya baca maulid, siangnya baca taslim. Ya. Itu orang-orang kita punya amalan. Jangan sebut bid'ah. Ini bendanya. Dan selawat macam-macam presin kan, macam-macam gaya selawat. Ini taslim bid'ah. Apa pula bid'ah? Kan Nabi suruh selawat kok. Dan selawat tu macam-macam gayanya, macam-macam apa bentuknya ya, disusun oleh alim-alim ulama ya. Kok bid'ah bilangnya? Ini kan ada perintah Nabi suruh selawat, ya kita selawat. Baca maulid kok bilangnya bid'ah? Kan dalam amal itu kan selawat tok-tok ya. Kan selawat dalam maulid itu susah kita nak cakap orang gini ya, berlindung sama Allah Ta'ala, terpaling mereka itu daripada jalan syurga. Sebab itu dia tak nampak fadilatnya, dia tak rasa manisnya ya, dia tak rasa sedapnya selawat-selawat atas Nabi ya. Kita kan baca maulid kan kerap ya. Kalau yang hari raya ni lagi, kalau baca pagi sekali, malam sekali, pagi sekali. Bulan maulid pun begitu. Kadang bulan maulid kita baca maulid banyak ya. Hari raya pun Allah beri kita banyak pula baca maulid ini. Allah yang beri, walaupun kita yang atur, tapi Allah yang beri ya. Kalau kita nak atur macam mana Allah Ta'ala tak beri, kita tak ingat pun nak atur dia. Allah yang tetapkan bagi kita. Kok tak jelak pula ya? Kawan-kawan datang, itu juga maulid itu juga dibaca di Ba'ir, di Ulami, sekali-sekali baca berjanji, itu juga kita baca ulang. Gasidahnya pun itu juga diulang-ulang. Ceramahnya pun itu juga diulang-ulang. Tapi kok rasanya seronoknya tak pernah rasa jemu. Itu nikmat syurga yang didahulukan. Nikmat syurga ada dua, hissi dan ma'nawi. Yang hissi itu yang istananya, yang bidadarinya tu, itu nanti kemudian di sana. Dan yang ma'nawinya dari sini dah dapat dah. Rasanya, cenderungnya, gembiranya, tenangnya dapat sini. Dan macam makanan dalam syurga lah. Makanan syurga kita baca dalam surah Al-Baqarah kan. Dia kalau makan buah-buahan, begitu dia makan, wah enaknya. Dia makan buah yang sama juga, daripada sebutir yang sama juga. Gigitan yang kedua, wah lebih enak lagi. Gigi ketiga, tak sama rasanya. Belum ambil butir yang lain pulanya.
Begitulah kita majlis maulid pagi kok enak, malam kok enak, besok kok enak, sama maulidnya. Tapi tak rasa jemu dan tak rasa biasa. Rasa setiap kali datang ada sentuhan, setiap kali datang ada repair dalam hati kita. Jadi apa? Kita bilang itu nikmat syurga yang didahulukan. Diulang, tapi setiap kali ulang orang rasa kau tak jelak ya. Kau tak tahu. Setiap kali kita datang ada benda baru yang kita dapat. Ada anugerah baru yang kita dapat ya. Sebab itu apa tak ada jemunya bacaan-bacaan apa selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Kalau kita ada kawan-kawan daripada pahaman yang anti ini semua ni, nak ajak mereka tak ke dalam majlis-majlis kita? Jangan. Mereka anti. Yang mereka anti itu Rasulullah. Kalau nak, mereka kena taubat dulu. Bahkan setengah daripada mereka kena syahadat dahulu. Kalau dah mensifatkan Allah dengan sifat yang bukan-bukan, sifatkan Nabi dengan sifat yang bukan-bukan, dia kena syahadat dulu, dia kena istighfar dulu, baru boleh ajak dia masuk dalam. Sebab itu tertutup hatinya nak masuk dalam majlis maulid ya. Boleh tak boleh? Tak apalah kau datang dah, sekali-sekali kau dengar, sekali-sekali kau dengar. Tak boleh. Mereka tak boleh diundang. Mereka anti Allah, mereka anti Rasulullah dengan berbagai-bagai perkataan yang zahirkan atas nama Allah, atas nama Rasulullah. Mereka dudukkan penentangan terhadap Allah dan Rasulullah. Maka tak boleh undang mereka. Tak boleh undang mereka. Itu dia punya pasal. Dia nak, dia syahadat balik semula, dia istighfar, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima ya.